Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera rakan-rakan dan anak-anak pelajar sekalian yang berada di ruangan chat. Sebelum kita mulakan kelas pada hari ini, marilah kita sama-sama membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. Okey, amin amin ya rabbal alamin. Okey, untuk pengetahuan semua, kelas hari ini adalah kelas istimewa iaitu kelas Bongkau A SPM Sejarah 2021 untuk tingkatan 5 dan adalah di bawah anjuran unit SISC Plus Sains Sosial PPD Daerah Melaka Tengah. Okey, demi ini diadakan adalah bagi membantu anak-anak dalam menghadapi SPM yang berbaki 5 bulan lagi. Okey, apa khabar semua? Cikgu harap semua berada dalam keadaan baik dan bersedia untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Jadi saya kira semua dah tak sabar untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Okey, saya perkenalkan diri saya. Saya Cikgu Masrina daripada SMK Tun Haji Abdul Malik selaku moderator dan control host pada malam ini. Saya perkenalkan presenter kita hari ini iaitu Cikgu Salmah daripada SMK Tun Mutahir Melaka dan Cikgu Ruzaimah juga kita punya juru bahasa juga daripada SMK Tun Mutahir Melaka. Okey, kelas hari ini special. Kamu nampak tak tu? Special jadi kita tengoklah apa yang specialnya selepas ini. Jadi perkongsian hari ini adalah di bawah topik iaitu perbincangan bagaimana kamu dapat menguasai kertas 2 kebat dan amalan baik perkongsian daripada SMK Tun Mutahir. Okey, sebelum kita teruskan kelas kita, cikgu nak ingatkan pelajar dan penonton yang ingin menghantar komen, sila gunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian kerana selepas kelas kita ini, link ini akan menjadi rakaman dan boleh ditonton sampai Okey, sila fokus pada isi mata pelajaran yang ingin disampaikan oleh Cikgu Salma. Jadi semoga semua mendapat manfaatlah pada hari ini Okey, saya jemput Cikgu Salma untuk perkongsian hari ini. Dipersilakan. Terima kasih Cikgu Mas. Okey, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi surahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi assalamualaikum, selamat sejahtera semua anak-anak calon-calon SPM 2021. Tak mahu sebut murid, tak mahu sebut pelajar sebab kalau murid, pelajar ni macam rasa lama nak SPM. Tapi kalau sebut calon SPM rasa macam dah hampir sangat okay. Salam Melaka maju jaya, rakyat bahagia, menggamit dunia, pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera, JPM Melaka jenama kerajaan nombor satu, insyaAllah. Okay, yang berusaha seandainya ada bersama kita pegawai-pegawai JPN, PPD Melaka Tengah, SISC Plus, para guru, sifu-sifu sejarah khususnya yang berada di negeri Melaka, para guru-guru yang arif lagi bijaksana dalam sejarah ini serta anak-anak calon SPM 2001 dan yang wajib lulus sejarah ini. Dan terima kasih kepada moderator selaku sekaligus pegawai teknikal kita, Cikgu Masrina dari STAM. Yang setia setiap malam, setiap kelas kita setia. Alhamdulillah, semoga dikurniakan kesihatan berterusan untuk sama-sama membantu anak-anak kita. Dan pada malam ini, plot kita sangat istimewa kerana bersama-sama cikgu ialah cikgu dari pendidikan khas Sekolah Menengah Tun Mutahir untuk Bahasa Isyarat
dan semoga bermanfaat kepada anak-anak di sekolah Tun Mutahir, pekan khas yang khas untuk masalah pendengaran. Jadi tahun ini ada 5 orang calon, diharapkan program kita malam ini dapat memberi manfaat kepada anak-anak istimewa kita. Dan seorang murid kita iaitu Muhammad Rifat yang ada masalah bersama dengan kita, Muhammad Rifat Imali, untuk bersama-sama menjayakan kelas kebat kita hari ini. Ah, tu dia Rifai. Apa khabar Rifai? Ah, itulah dia Rifai Malik. Okey. Dan anak-anak semua, calon SPM bolehlah bersedia dengan buku nota, pensel, pensel pula pen untuk mencatat, Okey, jadi kita sebab kita pergi kepada terus kepada kelas kita malam ini, Jadi okey, itu dia. Cikgu diamanahkan untuk slot amalan terbaik SMK Tun Mutahir, iaitu untuk bongkau soalan kebat, khususnya soalan kebat sejarah SPM. Okey, sebelum itu kita mula tengok dululah apa, inilah sekolah, sekolahku, syurgaku. Nanti Cikgu Mas. Okey, oleh kerana ni latar belakang, dulu kita sebut latar belakang sekolah Tun Mutahir yang boleh menyebabkan terdorong untuk perkongsian malam ini, Sekolah Menengah Tun Mutahir ni sekolah yang biasa-biasa, bukan sekolah, pelajarnya bukan pelajar terpilih, tapi kami gembira dalam SMK Tun Mutahir. Namun begitu, lebih 50% latar belakang murid adalah dari B40, B40. Jadi apabila B40, pelbagai cabaran yang cikgu kena hadapi, khususnya nak menjadikan kemenjadian murid ini dalam SPM, iaitu lulus BM dan sejarah. Jadi dalam usaha kita mewujudkan kemenjadian murid ini, pelbagai apa idea kita gabungkan, kita kongsikan, kita olahkan dia sesuaikan dengan murid kita, dan inilah hasilnya. Hasilnya pencapaian sejarah untuk tahun 1249 Palang 2, untuk tahun kita tengok 2 tahun aja lah, tahun 2019 dan 2020. Okey. Jadi ini adalah pencapaian secara sepintas lalu. Tahun 2019, peratus lulus sekolah Tun Mutahir SPM ialah sejarah, 64.84%, dan GPMP-nya 6.88%. Jumlah calon 128. Okey, bagi tahun 2020, nampak peningkatan di situ, iaitu peratus lulus 87.1%. GPMP 5.76, jumlah calon ialah 217. Ini adalah pencapaian sekolah yang biasa-biasa, ya cikgu. Jangan bandingkan dengan sekolah sains, jadi ini pencapaian ini, peningkatan kemenjadian untuk sejarah ini lebih kurang 22%. Jadi daripada sini kita dengan berlatar belakangkan murid kita yang B40 dengan pelbagai cabaran, pelbagai pelbagai-pelbagailah, Jadi di sini kita panitia berusaha untuk mewujudkan intervensi bagaimanakah untuk menaikkan peratus lulus daripada 64 ini. Dan panitia juga membuat satu rancangan khas sendiri, RK sendiri untuk sejarah. Kalau sekolah-sekolah yang sifu-sifunya hebat tu memang ada rancangan khas yang betul-betul, tapi kali ini kita rancangan khas yang tersendiri, iaitu daripada kelas tengah ketiga sampailah ke hujung penghabisan kelas itu, dengan rancangan khas sejarah
iaitu sifir kebat ini yang saya akan kongsi sebentar lagi. Ya. Dan perkongsian ini bukanlah yang betul-betul terbaik, saya rasa. Bukan faktor satu ini saja yang boleh meningkatkan tetapi juga disokong oleh faktor-faktor lain. Ya. Jadi asasnya ialah yang ini, sebab sejarah ini sebelum ini memang lebih rendah daripada bahasa Melayu. Ya. Jadi inilah yang menyebabkan intervensi kita bincang, intervensi ini rasanya serasi dan sesuai untuk SMK Tun Mutahir, dan boleh juga, saya rasa boleh digunakan oleh sekolah-sekolah lain yang sekufu dengan sekolah SMK Tun Mutahir, insya-Allah. Ya, tapi berlaku semua ni semuanya dengan izinnya, insya-Allah, ya. Okey. Kita pergi seterusnya ialah okey. Khusus untuk kertas dua sejarah ni, kertas dua sejarah 1249 palang 2 ini, untuk kertas dua lah ni, kertas dua khususnya bahagian kebat ini, kita perlu tahu dulu apa itu kebat. Tadi kita sebut kita nak bongkau kebat tu. Sebelum tu cikgu lupa nak tanya, apa maksud bongkau? Sebelum ni sebut-sebut bongkau ni apa, bongkau ni apa? Jadi kalau yang Melaka, yang Melaka mungkin tahu bongkau tu apa, yang daripada satu maksud dia biasa dialek, dialek Melaka. Bongkau ni satu, kita bergerak pergi. Tu satu maksud. Satu maksud lagi, bongkau ni ialah kita bugarkan, kita gali, kita cari. Jadi kita cari, kita gali, kita korek-korek. Orang kata kebat susah. Jadi maksud secara rasminya kebat ni adalah kemahiran berfikir aras tinggi. Okey, kategori kebat respon terbuka ni ialah FHCI. Yang inilah yang perit, fakta, huraian, contoh, inference. Jadi secara umumnya begitulah. Okey, kebat terbuka boleh direka selagi munasabah. Munasabah. Munasabah ni boleh diterima akal. Bukan munasrawak, munasabah. Okey, calon juga perlu kreatif. Menjana idea. Aduh, beratnya dengar. Memberi cadangan yang bernas. Jadi, bila kita tengok di sini, kalau anak-anak anak-anak saya yang berada di tengah dan ke belakang tu, memang dia tak akan terima benda-benda ni semua sebab mereka susah nak faham. Apa maksud jana, idea, kreatif semua dia susah nak faham. Dan idea dikaitkan dengan masa kini, itu bolehlah terima idea sekarang. Dan idea munasabah walaupun tidak hebat. Yang itu untuk menjawab soalan SPM. Jangan tunggu idea yang hebat baru nak tulis. Jangan tunggu kita rasa idea ni betul-betul hebat barulah tulis. Sebab sebelum ni bila cikgu tengok anak murid cikgu punya kertas kosong, kebat. Kenapa tak jawab? Idea tak hebat, dia kata. Idea tak best lah cikgu. Itu tak mau. Sebab perkongsian saya malam ini yang untuk cikgu dan anak-anak yang berada di luar sana adalah khas, khusus untuk anak-anak yang potensi. Potensi untuk lulus. Dia nyawa-nyawa ikan je nak lulus ke tidak. Lulus ke tidak. Ataupun memang tak tahu langsung. Dia tak tahu apa. Kehendak soalan ni pun dia tak tahu. Tak faham. Itulah cabaran yang kita hadapi di sekolah ini. Dan saya rasa sekolah lain pun ada macam tu yang sekufu dengan sekolah saya ini. Betul-betul tu Cikgu Salma. Jadi, sekarang ni pelajar-pelajar yang perlu keluarkan idea. Jangan kamu yang beri katakan tak
tak ada idea dan sebagainya, idea kamu tu tak betul atau tak mencapai apa yang mungkin pemeriksa nak, biar pemeriksa periksa je, kamu tulis dan keluarkan idea kamu. Okey. Dia macam dah beri markah sendiri, belum dia tulis dia dah tahu idea saya tak ada markah lah cikgu. Ha, macam dia belum tulis lagi. Kebat. Jadi untuk kebat ni kita jangan takut tulis. Tapi pelajar saya akan tanya, jangan takut tulis. Nak tulis apa cikgu? Nak tulis apa? Dia pun tak tahu. Lagi minta huraian. Apa yang nak dihurai cikgu? Soalan pun minta maaf lah ya, tapi memang ini perkongsian yang benar-benar terjadi pada saya kerana murid saya tak faham kehendak soalan. Kita selalu cakap, okay, cari kata kunci. Kuncinya pun dia tak tahu mana pergi. Tak jumpa. Ya? Jadi memang itu yang menyebabkan saya bersama guru-guru sejarah yang lain rasa terdorong untuk mencari sesuatu bagi budak kita ni boleh dapat sijil SPM. Begitulah. Ya, Cikgu Mas, lebih kurangnya macam itulah. Okey. InsyaAllah. Kita cuba bantu belajar malam ni Cikgu. Kita cuba. Okay, InsyaAllah. InsyaAllah. Okey, namun begitu ya. Okey. Untuk walaupun Cikgu dah cakap tadi dia untuk bantu pelajar yang potensi, namun begitu pelajar-pelajar yang cemerlang, di sekolah saya ni pun ada pelajar yang cemerlang. Jadi untuk pelajar cemerlang memang saya perkenalkan juga. Saya beritahu mereka kalau tiba-tiba stuck waktu menjawab tu, bahagian kebat itu, okey, fakta semua dia memang dah boleh jawab, tapi bahagian kebat tu dia tiba-tiba terberhenti, baru dapat dua idea dia dah stop, tak boleh. Dan markah di situ diperlukan 4. Jadi dia perlu idea lagi. Okey, saya minta dia kembalilah kepada sifir ini. Kembali kepada sifir ini. Dan inilah yang pelajar saya Rifai ini asalnya adalah pelajar yang sederhana. Tapi dia boleh hafal fakta. Dia boleh keluarkan fakta, tapi kebat biasanya dia dapat 1-2 markah. Jadi apabila Rifai ini amalkan bahasanya macam amalkanlah, dia dapat apa yang saya sampaikan, dia amalkan, alhamdulillah dia jauh bertambah baiklah dia punya pencapaiannya. Jadi bentuk-bentuk soalan kebat ataupun kata tugas dalam soalan kebat ya, pada pandangan anda, berikan pendapat anda, beri ulasan anda, sejauh mana, buktikah, mengapakah. Cadangkan langkah, beri hujah, bersetujukah. Ini semua adalah kata-kata kunci yang betul-betul mendebarkan murid, calon-calon kita. Macam kalau pelajar yang cemerlang, benda ni biasa, tapi murid-murid saya ni nampak aja perkataan tu, hujah aja, saya tak pandai berhujah cikgu. Cadangkan, tak ada idea lah cikgu nak cadangkan. Itulah jawapan-jawapannya yang lazimnya dah kita bagi. Jadi pedulikan dengan, saya pesan dengan anak-anak yang tak berapa jelas dengan kehendak soalan apa semua ni, saya pesan pedulikan dengan kata-kata semua ni saja. Tulis saja buat kata si Furoslani tiba saja. Jawab saja. Memang betul. Memang betul. Cikgu Roslani kata apa yang terlintas, jawab. Tapi lintasan itulah yang cikgu nak pandu awak. Begitulah maksudnya. Apa yang terlintas di fikiran, tulis. Tapi sekali lagi, lintasan itulah yang cikgu akan pandu ini. Okay, insyaAllah. Okay. Rifai. Okay, Rifai. Boleh dengar cikgu tak? Boleh tu kan? Okay. Baik, okay. Next, Cikgu Masrina. Okay, kita tengok kenapa perlu jawab soalan kebat ni? Mengapa perlu jawab soalan kebat? Baik, kita tengok secara sekali lalu. Okay, biasanya soalan struktur 1-4. Bukan biasanya, soalan struktur 1-4 wajib dijawab.
Eh, wajib dijawab. Dan pembahagian soalan. Soalan satu, A, B, C. Biasanya C ialah kebat. Begitu juga soalan dua, soalan tiga, soalan empat. Soalan yang C tu biasanya memang kebat. Rezeki awak, nasib awak baik, B dah kebat. Eh, B dah kebat. Kalau B dah kebat, peluang untuk awak dapat markah lebih tu lebih cerah. Okay, jadi kalau empat, empat kali empat soalan ialah 16 markah awak dah simpan. Okay, bahagian B pula ada 5 soalan. Yang tahun ini mula 5 soalan tapi wajib pilih 3. Eh, sekurang-kurangnya 3 soalan. Okay, contoh nombor 5. Soalan A, B dan C. C tu 8 markah biasanya memang kebat. Dan biasanya yang C 8 markah. Cikgu tak cakap mesti eh, tapi biasanya kadang-kala yang B tu dah kebat. Jadi dia A tu fakta, B, C dah kebat. Jadi tu kalau B dan C dah kebat tu memanglah rezeki awak. Yeah? Sebab kebat ini ialah hamparan markah. Kalau Cikgu Roslani kata lubuk markah tu memang betul. Awak ingatlah tu. Kebat ini memang peluang untuk kita dapat markah free-free je. Yeah? Okey, cuba campurkan bahagian A 16, bahagian B 38 tu kita ambil yang paling asas lah ya, 8 markah. 8 kali 3, 24. A campur B dah 40 markah di situ. Kalau perkiraannya 40 per 180, awak dah dapat 29 markah persen. Kertas satu lagi, maknanya untuk pelajar potensi, pelajar potensi memang awak boleh lulus. Macam awak susah nak cakap lah kalau gagal, sebab memang senang, sebab ada kebat ni memang membantu awak untuk lulus. Okay, next Cikgu Mas. Okay, dia ada formula tau. Dia macam kita belajar matematik, dia ada formula. Ha, ni nak short sikit sebab saya memang kaitkan dengan perkataan formula, sifir ini. Sebab murid-murid saya pun dia apa nama potensi untuk sejarah tapi dia minat matematik. Matematik dia minat. Jadi sebab itulah saya mengkaji latar belakang murid kita ni dan kita sesuaikan dengan murid kita. Jadi bila sebut formula, sebut sifir ni dia ada macam iras-iras matematik kan. Jadi dia pun macam sukalah. Suka walaupun asalnya dia tak nak ni. Jadi saya cakap okey, kita ada formula, kita ada sifir. Begitu ya. Jadi itu kelebihan anak-anak murid saya, matematik dia memang cekap, bagus. Jadi okey, mesti ada kepala ayat. Kepala ayat ni semua tahu sebahagian daripada ayat soalan. Okey, yang kedua mesti ada penanda wacana. Mesti ada selain itu ke, seterusnya, samping itu, yang pertama, kedua, akhir sekali. Ya, tu. Okey, yang ketiga, jawapan dalam bentuk perenggan. Maksudnya di sini memang boleh, kalau tak, bukanlah boleh, eh? Okey aja kalau awak jawab tu tak berapa dalam bentuk perenggan tetapi dalam ayat yang lengkap. Namun saya pastikan murid saya jawab dalam bentuk perenggan kerana selalunya dia akan tak tahu beza antara ni ayat sempurna atau tidak. Dia tak pasti. Jadi saya kata pastikan ayat menjawab dalam bentuk perenggan. Maksudnya tidak ada nombor, tidak ada tanda sempang, tidak ada anak panah, tidak ada bintang dan sebagainya. Ini saya rasa anak-anak semua di luar sana dah dengan formula ini. Formula untuk menjawab soalan struktur ataupun kebat ini. Okey, ni formula. Okey, Cikgu Mas. Okey, ni kita pergi sifir satu. Sifir satu. Kita tak banyak sifir untuk sejarah ni. Saya katakan kalau matematik ada banyak sifir kan, sekurang-kurangnya 12. Awak boleh minat. Tapi sejarah ni sifirnya 3 je. Takkan tak boleh minat? Takkan tak boleh hafal? Sifir 12 awak boleh hafal. 3 sifir tak boleh hafal. Pelik saya cakap kan. Jadinya
Okey, begitulah cara saya nak pujuk anak-anak saya yang potensi-potensi, yang harapan-harapan, ya. Okey, sifir satu saya terangkan. Dia sifir ni, dia macam tulisan Cina tau, kena baca ke bawah. Kena baca ke bawah. Dia tak boleh baca melintang macam kita baca nota macam tu, tak boleh. Dia bacanya ke bawah. Asep. Asep. Ada kawan saya di sekolah menengah Selandar yang ditambah satu lagi S. Macam tu, ya. Asep. Asep ni asalnya saya cakap ialah aku suka engkau pandai. Aku suka engkau pandai. Nak bagi ingat mereka tu, Asep tu aku suka engkau pandai. Okay, A stand for aman, yang warna biru tu, ya. Murid-murid, A aman, S stabil, politik stabil. E-nya ialah ekonomi. P perpaduan, A aman, S stabil, E ekonomi, P perpaduan. Macam tu lah. Ya? Okay, jadi yang ini step tu, atas ke bawah. Betul tak Rifai? Okay. Jadi selepas itu yang kotak biru tu ialah fakta. Okay. Yang kotak biru tu adalah fakta. Tapi selalu cikgu cakap awak mesti huraian. Fakta sahaja belum tentu dapat markah. Benar. Nak dapat markah kena ada huraian. Betul? Okey, kalau pelajar potensi ni, macam manalah nak hurai kan Rifai kan? Macam mana nak hurai? Okey, saya beritahu dia daripada fakta ni, dia mesti kahwin. Ha, tu ayat saya. Dia mesti kahwin. Yang merah tu kahwin. Kahwin tak boleh cakap kuat-kuat. Nanti mak ayah awak marah cikgu sejarah ajar kahwin pula kan. Ha. Jadi kena kahwin tu cakap pelan-pelan. Dia mesti kahwin dengan suka. S-U-K-A. Awak nak kahwin mesti dengan orang yang suka. Betul tak? Kita nak kahwin mesti dengan orang yang kita suka. Jadi kat situlah standnya suka. Suka tu, S tu ada makna tersendiri. S tu ialah supaya. U untuk. K kerana. A agar. Supaya untuk kerana agar. Dan okey, yang belakang sekali tu ialah huraiannya. Huraian ini ialah yang munasabah lah. Namun begitu cikgu pesan pada, saya pesan pada anak-anak saya, hafal. Hafal sahaja. Jadi okey, negara aman supaya rakyat hidup selamat. Politik stabil untuk rakyat dapat keadilan. Ekonomi meningkat kerana pelabur asing datang melabur. Bagi contoh seperti Jepun dan Jerman. Dah dapat markah contoh. Perpaduan kukuh agar tiada pergaduhan antara kaum. Contohnya Melayu, Cina dan India. Jadi di situ konsepnya accept tadi mesti kahwin dengan suka-suka, lepas tu baru huraian. Okey, begitu ya. Dia, ini dia punya sifir satu. Ini sifir satu, accept. Ingat mesti kahwin. Budak-budak saya cakap pasal kahwin ni suka dia. Karifai kan cakap budak-budak saya, kawan-kawan awak kau cakap pasal kahwin dengan orang yang suka, suka dia. Jadi dia ingat. Walaupun dia ketawa berdekah-dekah, dia ingat. Begitulah kita punya kita punya apa nama cara formula. Dia ada sifirnya. Okey, baik. Next. Okey. Kita bagi tengok contoh satu soalan. Soalan bu pastikan hubungan pemerintah dan rakyat mampu mengekalkan kedaulatan negara. Empat markah, tentang lima, bab satu. Soalan ini saya ambil dari buku teks. Buku teks, bab satu, muka surat 15 tu. Okey, buktikan itu ialah dia punya kata tugasnya lah. Suruh buktikan. Jadi saya pesan anak murid saya, kalau dapat soalan panjang macam ni selalu dia memang
apa macam down tau bila dapat soalan panjang, tak faham, tak jelas, apalagi ni jadi dia down. Jadi saya kata tak perlu semua, buangkan perkataan yang pertama, salin sebagai kepala ayat, yang itu eh hubungan pemerintah dan rakyat mampu mengekalkan kedaulatan negara tu, kepala ayat. Okey, kerana ha itulah dah mula menjadikan negara aman agar rakyat hidup sejahtera, satu markah. Seterusnya itu ialah apa? Seterusnya tu apa? Siapa boleh jawab? Seterusnya tu kata apa tu? Seterusnya itu ialah apa, Rifai? Menjadikan politik stabil. Okey, seterusnya tu ialah penanda wacana. Ah, lepas tu sambung, menjadikan politik stabil. Ah, betul Ashikin Azman. Penanda wacana. Rifai laju now. Okey. Sorry, sorry. Penanda wacana. Tak apa, okey. Menjadikan politik ayat seterusnya. Ah, ya betul eh. Seterusnya tu ialah penanda wacana, menjadikan politik stabil. Okey, supaya ialah daripada suka tadi. Mesti kahwinkan dia dengan suka-suka. Baru dapat markah, barulah kita rasa confident untuk dapat markah. Yeah? Supaya rakyat dapat keadilan. Okey, kalau kita tengok balik, yeah? Hubungan pemerintah dan rakyat mampu mengekedaulatan kerana rakyat dapat keadilan. Itu memang betul, memang satu markah. Yeah, menjadikan politik stabil, dia satu markah. Jadi ini adalah namun begitu, okey, sambung lagi Rifai. Selain itu, menjadikan ekonomi meningkat kerana pelaku asing datang melabur ke negara kita seperti daripada Jepun dan Jerman. Okey. Selain itu tu penanda wacana, menjadikan ekonomi meningkat, dia tu tadi dari ASEP. ASEP dah satu markah. Okey, kerana pelabur asing datang melabur, itu huraiannya. Seperti lagi Jepun dan Jerman. Adakah mesti Jepun dan Jerman? Tidaklah, negara mana-mana lah yang negara maju yang melabur negara kita. Okey, seterusnya akhir sekali. Akhir sekali, menjadikan perpaduan kukuh, perpaduan mantap, perpaduan baik. Supaya, maknanya suka tadi tak semestinya awak ikut susunan SUKA dari atas ke bawah kan. Yang itu tak semestinya ikut susunan itu. Mana yang awak rasa? Awak rasa suka supaya, awak gunalah supaya. Awak rasa suka agar, awak gunalah agar. Tak ada syarat mesti ikut susunan itu. Ini untuk anak-anak potensi cikgu lah, memang kena terang begitu. Kalau anak-anak yang cemerlang tu, dia huraian lanjutan pun boleh, memang boleh. Ini huraian, ini cikgu tunjukkan yang asas, sebab untuk murid-murid potensi yang potensi ni tadi, yang saya nak cakap pun macam yang tak berapa faham soalan, perkataan demi perkataan tu sebut boleh tapi tak berapa faham, tapi sebenarnya mereka ada hak untuk lulus sejarah. Benar. Mereka ada hak untuk lulus sejarah. Okey, lagi kita ada Cikgu Masrina. Cikgu Masrina. Okay, nak sambung satu lagi. Apa kata kita rehat dulu Cikgu Salma? Bagi Cikgu Salma rehat sekejap, okay. Minum air. So kita iklan dulu anak-anak. Okey, kita iklan dulu. Kerja baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul.
Jom ikuti kelas tuition live IU untuk mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Okey, kita kembali bersama Cikgu Salmah untuk penerangan soalan kedua. Jadi anak-anak sila fokus, tumpukan perhatian, tengok macam mana, apa lagi sefer Cikgu Salmah yang boleh kita manfaatkan lepas ni. Okey, Cikgu Salmah, dipersilakan. Okey, terima kasih Cikgu Mas. Baik, cuba ada nak cuba jawab tak soalan ni? Mengapakah sistem raja berperlembagaan? Cikgu Mas jangan keluarkan dulu. Ada tak murid yang nak cuba jawab? Mengapakah sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen perlu dipertahankan? Anak-anak dekat ruangan chat. Anak-anak yang berada di ruangan chat, kamu boleh cuba type jawapan kamu. Mengapakah sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen perlu dipertahankan? Ini kalau ini markah dia, kalau soalan dalam bahagian struktur bahagian A, mungkin 4 markah lah. 4 markah. Kalau soalan ni dekat bahagian B, soalan AC, kemungkinan 6 ke 8 markah. Jadi dekat sinilah kita kena atur sefer kita ni nak menjawab soalan ni. So anak-anak, okey, ada yang dah mula menjawab tu. Ini mereka bagi isi je Cikgu Salmah, okay, untuk mempertahankan kedaulatan negara. Murid Cikgu Salmah ni untuk mempertahankan kedaulatan negara. Kemudian bagi mempertahankan sistem pertahanan. Ini lagi melindungi hak asasi. Betul. Okey, betul. Supaya okey, dot-dot tu ialah ada kepala ayat. Betul. Betul. Mengekalkan kestabilan negara. Mewujudkan keharmonian dalam kalangan masyarakat. Betul Okey. Baik, Cikgu Mas, anak-anak semua, jawapan di sini memang yang Muhammad Aiman Hakimi jawab semua ni memang betul. Katrina, Catherine, okey. Rakyat boleh okey. Yang ini, Catherine ni, raja berkuasa, rakyat boleh memimpin, keadaan harmoni wujud, kedudukan orang Melayu terjamin. Kalau awak jawab macam ni, hanya dapat 1 markah. Kenapa? Catherine, tak ada huraian. Kenapa cik? Okey, 1, tak ada huraian. Lagi, siapa boleh bagi idea? Kenapa dia dapat 1 saja? Perlu ditulis dalam ayat yang lengkap. Tapi saya kira pelajar ni sebab dia sebab dia menarik kan, dia nak cepat. Dia kalau dalam exam, kena tulis dengan ayat yang lengkap. Macam tu Ya, betul. Baik. Catherine. Okey. Saya tahu Catherine ni mungkin dia dah tahu kepala ayat, penanda wacana, semua dah tahu, tapi di sini dia nak terus dengan cepat nak dapat full mark tu. Jadi putri untuk memberikan. Okey. Baik. Semua jawapan sub jawapan ni memang bagus, memang berpotensi untuk dapat A, A plus ke A. Namun begitu, untuk murid calon cikgu yang tak boleh nak menjawab sebagaimana yang kawan-kawan kita dah tulis tadi, maka awak kembalilah kepada sifir tadi. Sifir 1 asep. Okey? Kalau kamu tak boleh fikir waktu peperiksaan, waktu ujian, awak rasa blank, tak boleh fikir, awak jawablah guna sifir ini. Dan anak-anak cikgu yang saya dah katakan tadi yang tak berapa jelas tentang soalan semua,
terus saja masuk. Salin kepala ayat, masukkan sifir itu satu set. Maksud satu set ialah, okey Cikgu Mas Fina? Cikgu Mas? Okey, kita tiga, apa maksud satu set? Ada tak jawapan ni? Itu dia. Dah. Maksud satu set tu, semualah daripada A, Aman tadi, sampailah India. Jadi, jangan potong-potong. Kalau yang tak berapa jelas soalan, tak berapa faham perkataan ni apa, maksud apa-apa, tak apa, jangan susah hati. Salin kepala ayat, masukkan sifir ini satu set. Satu set sampai India. InsyaAllah awak dapat markah penuh. Okay? Jadi jangan susah hati kalau tak boleh mengeluarkan idea-idea kebat macam sahabat-sahabat yang lain. Tak apa, tak jadi masalah. Awak ada satu senjata iaitu sifir tadi. Masukkan sifir satu. Okay. Habis ya untuk sifir satu. Jadi kita seterusnya, pergi ke soalan seterusnya cikgu. Okay, kita masuk sifir dua. Masuk sifir dua hari ini untuk sejarah kebat ini ialah perempuan cantik. Tu nampak gambar perempuan cantik itu serba hijau, kasutnya hitam. Perempuan cantik, okay, kenapa cikgu pilih ikon perempuan cantik ini? Sebenarnya mungkin cikgu-cikgu di luar sana ada tersendirilah untuk ni . Tapi di sekolah saya ni, kita bangunkan dia perempuan cantik kerana hampir dengan murid-murid kita. Okey, murid-murid yang kan memang sentiasa nak cantik. Memang sentiasa nak cantik. Minta maaf anak murid lelaki Rifai. Kenapa tak letak lelaki? Sebab lelaki pun suka perempuan yang cantik. Jadi ikon-ikon ini supaya dekat dengan murid, supaya dia boleh ingat. Sebab maklumlah, murid kita belajar ni banyak cabarannya. Banyak perkara yang mengganggu fikirannya. Jadi kita bagi dia yang hampir, yang dekat, yang dia suka. Itulah sebenarnya kenapa saya pilih, cikgu pilih ikon perempuan cantik. Dan perempuan cantik ni adalah untuk menjawab soalan cara, kaedah, peranan, iktibar, pengajaran. Banyak soalan yang kita boleh gunakan perempuan cantik ni. Okey, perempuan yang cantik itu satu, fikiran dia mestilah kreatif. Untuk kepala di bahagian otaknya mestilah kreatif. Okey, kemudian telinganya. Telinga tak nampak sebab perempuan cantik ni bertudung. Dalam telinganya mendengar idea dan pandangan orang lain. Kemudian matanya. Matanya yang cantik itu membawa maksud berpandangan jauh. Betul. Okey, perempuan yang cantik dia ada mulut yang comel. Mesti berkomunikasi dengan baik. Okey, kemudian bahu. Bahu tu ialah amanah. Amanah. Seterusnya, dalam dada, dalam hati, perempuan cantik itu mestilah bertanggungjawab. Penyayang. Tangannya rajin. Lagi setia kepada negara. Ini adalah nilai-nilai murni semua dan kakinya ialah berdikari. Okay, jadi di sini satu orang perempuan cantik tu membawa banyak interpretasi di sebaliknya. Yang ini semua membawa markah untuk kebat. Okey, seterusnya Cikgu Mas. Okey. Yang ini macam Asep tadi. Dia pun sama. Bacanya ke bawah.
Okey, yang kotak kuning ni ialah berfikiran kreatif tadi. Okey, sama. Sifir yang cikgu bawa ni, dia mesti kahwin tau. Dia mesti kahwin. Kahwin dengan siapa? Dengan suka-suka. Cakap kahwin tak boleh kuat-kuat, nanti mak awak dengar marah. Dia mesti ada tu. Baru jawapan awak tu mantap. Bila mantap, insya Allah markah penuh. Kalau nasib awak baik, rezeki awak. Satu ayat yang lengkap itu fakta. Lepas tu awak kahwinkan dengan suka, ada huraiannya, dua markah awak dapat. Kalau sebab kita tak tahu pemarkahannya macam mana, tapi saya selalu cakap dengan murid, satu fakta sampai habis huraian, baru satu markah. Begitu. Jadi dia pun berusahalah untuk menghafal sifir ini. Okey, yang pertama, fikiran kreatif. Ni sengaja cikgu ulang suka-suka tu ke bawah sebab dia banyak ya, ada 9 ke 10 nilai-nilai ini. Jadi fikiran kreatif supaya mencipta suatu yang baru bagi memajukan negara. Boleh bagi contoh ataupun huraian seterusnya. Seperti mencipta mesin apa menuai padi yang jauh, macam tu. Boleh, itu huraian-huraian selanjutnya. Tapi yang cikgu fokus malam ini ialah yang selapis sahaja. Sebab ini adalah murid potensi. Yang murid cemerlang memang boleh beri huraian suatu yang baru bagi memajukan negara, yang apa sambung, memang boleh. Yeah, memang sangat dialu-alukan. Okey, seterusnya penanda wacananya, selain itu, selain berpandangan itu jauh untuk merancang masa depan diri dan negara. Okey, selain itu, baik berkomunikasi. Perempuan yang cantik sentiasa baik komunikasinya. Selalu saya ingatkan murid-murid yang cantik mesti komunikasinya baik agar hidup kita harmoni. Begitu. Okey, perempuan yang cantik juga sentiasa bertanggungjawab supaya dipercayai oleh orang lain. Okey, perempuan yang cantik juga mestilah amanah agar tidak menerima rasuah. Okey, lagi, perempuan yang cantik juga mesti rajin. Dia kalau malas-malas, dia perempuan tak cantik. Begitulah. Supaya sebenarnya sifir yang kita bangunkan ni, saya selalu kaitkan dengan kehidupan murid harian mereka. Kehidupan dia sendiri. Supaya dia boleh memahami. Kadang dia di rumah pun apabila nak cantik, mestilah ada nilai-nilai murni ini yang boleh kita masukkan dalam jawapan kebat sejarah. Okay? Seorang yang penyayang agar harmoni, hidup sejahtera, boleh berdikari agar kita tidak bergantung ataupun menyusahkan orang lain. Okey, cuba tengok soalan. Okey, soalannya memang susah. Nampak memang agak susah. Sejauh manakah pendidikan pada hari ini berjaya memenuhi hasrat falsafah pendidikan kebangsaan? Beri ulasan anda. Soalan ini sekali pandang memang berat. Memang berat. Kalau pelajar potensi nak tulis sejauh, baca sejauh manakah pun dah. Saya nak cerita yang ujian peperiksaan pertengahan tahun hari tu, ada murid yang jawab belum jauh cikgu kerana baru bab 5, baru bab 4. Jawapan. Ini hakikat. Memang. Dia tulis dalam Google Form itu. Saya kira ramai pelajar memang kadang-kadang memang tak faham ni. Tak sejauh manakah tu dia tahu, tak tahu. Jauh mana tu dia tak tahu. Dia tak faham soalan tu. Kita sejauh mana dia tak tahu.
Kita kena tukarkan sejauh manakah tu ganti ayat yang lain. Bagaimanakah pendidikan pada hari ini? Pendidikan terus pada hari ini. Barulah faham. Itulah memang hakikat murid. Murid sekolah saya macam tu. Lepas tu ada satu lagi arah ulasan. Beri ulasan. Lagilah berat. Bertambahlah beratnya. Macam mana dia nak fikir. Memanglah kalau sebahagian murid tengok aja soalan ni memang tutup. Memang akan tutup. Tak ada daya untuk menjawabnya. Jadi melihatkan keadaan ini, itulah kita sesuaikan dengan sifir-sifir ini. Melihatkan keadaan murid-murid potensi ini, bahagian ini 8 markah, maknanya bahagian esei. Esei memang tak jawab. Jadi kan, betul. GC Sharifah, jadi betul sejauh manakah tu ialah tunjukkan bukti. Okey, jadi untuk kalau yang pelajar depan ni, dia memang boleh terus je. Dia faham. Ini memang tunjukkan aja. Buktikan ulasan apa semua. Nyatakan aja pendapat kita. Adakah pendapat kita dah berjaya ke belum? Okey, tapi yang satu pihak lagi ni, okey. Macam mana nak jawab, Rifai? Where go? Sejauh manakah? Macam mana nak jawab? Kepala ayatnya macam mana? Pendidikan pada hari ini berjaya memenuhi hasrat falsafah pendidikan kebangsaan. Ambil sikit lah. Ataupun gunakan. Boleh cuba jawab. Boleh cuba. Ulasan saya. Kalau gunakan ulasan saya pun boleh kan? Boleh. Ulasan saya. Balik. Terus guna. Asep pun boleh kan cikgu? Asep. Tapi boleh juga. Tapi yang lebih tepatnya ialah sifir dua. Cantik. Okey, berpandangan jauh. Perempuan cantik. Perempuan cantik. Contoh, cuba. Perempuan cantik yang paling tepatnya. Okey. Ulasan saya. Telah berjaya melahirkan golongan intelektual. Ulasan saya ialah. Ulasan saya ialah. Okey, di sini pun ada. Kejap Mary Fai, ada Muhammad Aiman cuba jawab. Telah berjaya melahirkan golongan berintelektual. Hal ini kerana kita memerlukan pemimpin yang bijak dalam mengatur strategi negara, betul? Kesan perkara ini dapat, betul. Jadi di sini berapa markah tu Aiman dapat? Okey, kepala ayat dia tak tulis lah ya, sebab mungkin nak cepat ni. Berjaya melahirkan golongan intelektual, satu markah. Kerana memerlukan pemimpin yang bijak, satu markah. Alamak, dah hilang dah. bijak dalam mengatur strategi. Kemudian perkara ini dapat meningkatkan imej negara, satu markah lagi. Okey, ini Aiman Hakimi ni dia boleh berfikir. Kebat ni kan di luar kotak, berfikir di luar kotak. Memberikan idea sendiri. Okey, cuba Rifai. Cuba kita guna sifir pula. Sifir dua Rifai. Pendidikan hari ini. Pendidikan hari ini berjaya memenuhi hasrat falsafah pendidikan kebangsaan kerana dapat menjadikan murid-murid berfikiran kreatif. Kerana murid-murid murid-murid dapat menggunakan idea-idea ketika ketika menjawab peperiksaan soalan.
Okey lagi? Selain itu menjadikan murid-murid ataupun para pelajar berpandangan jauh dalam memajukan aktiviti sekolah, contohlah. Spontan. Macam sangkut. Spontan eh. Okey. Okey, cuba Mas masukkan jawapannya. Okey, Natasha. Pendidikan hari ini berjaya memenuhi hasrat pasal pandangan mempunyai kalangan rakyat supaya negara terus mara ke hadapan hingga ke seantero dunia. Mara ke hadapan hingga ke seantero dunia tu satu markah, betul? Anda cakap betul eh? Awak perlu cari tujuh lagi. Okey. Baik, ini adalah untuk soalan ini, soalan keban ini yang menggunakan sifir dua. Ya, sifir dua. Mula-mula kepala ayat dulu. Pendidikan pada hari ini berjaya memenuhi hasrat falsafah pendidikan kebangsaan kerana menjadikan rakyat atau kita berfikiran kreatif untuk mencipta sesuatu yang baharu. Okey, huraian lanjutan bagi memajukan bidang pertanian seperti jentera menuai padi. Ini adalah keluar sikit daripada basic ataupun asas sifir dua. Dia keluar sikit. Yang ini contoh jawapan yang lebih kehadapan ni lah yang boleh berfikir dengan matang. Ini adalah petanda pelajar ini berfikir dengan matang. Kalau yang potensi tadi, dia selapis sahaja. Yang saya bagi contoh tadi lah, menjadikan kita berfikiran kreatif untuk mencipta sesuatu yang baharu. Stop sampai situ aja. Itu jawapan yang selapis sahaja, contohnya untuk murid yang potensi tadi sebab dia hafal. Okey, selain itu, itu adalah penanda wacana menjadikan kita sentiasa berpandangan jauh. Itu fakta yang seterusnya. Agar dapat memajukan negara. Okey, ni siapa punya jawapan? Alamak, dah lepas. Pendidikan Zef pada hari ini jaya memenuhi. Zef di Haris. Oh, sedap namanya. Zef Haris. Kerana telah wujudkan pemimpin yang berpandangan jauh. Betul lah. Ini telah meningkatkan ekonomi. Betul. Okey. Zef, betul eh? Bagus. Bagus. Good idea. Okay. Baik, seterusnya. Ganesan. Meningkatkan dalam sistem pendidikan bantu pelajar berpandangan tinggi dari segi ekonomi. Contohnya, mendirikan peluang pekerjaan, membentuk pelajar yang berpendidikan tinggi ke ni? Maksudnya, Cikgu Mas? Membentuk pelajar yang berpandangan tinggi. Boleh mungkin boleh ubah sikit lah ayat tu. Berpandangan jauh ini. Berpandangan jauh untuk mendapatkan atau untuk meningkatkan ekonomi negara. Boleh ubah sikit lah. Dan mendapat peluang pekerjaan. Begitu ya. Ubah sikit ayat tu. Sebab itu kalau sebab soalan macam ni, soalan kebat ni, bahagian kebat 8 markah, dia memang agak berat terutama pada potensi. Dan pelajar potensi biasanya tak faham soalan, kehendak soalan sebab ini tak termasuk soalan yang ada stimulus. Lagilah dia tak faham walaupun itu banyak membantu. Sebab itulah murid cikgu ni suruh hafal saja. Sebab sifir, saya selalu cakap sifir matematik sampai 12 boleh hafal. Sifir sejarah 3 sahaja takkan tak boleh hafal. Jadi itulah yang kita buat. Okey, sambung lagi sikit dapat seterusnya. Mendengar idea orang lain,
Cikgu Mas, saya masih nak baca yang tadi. Oh, okey, okey. Balik sekejap. Balik sekejap, Cikgu Mas. Belum, belum seperti ini. Saya nak habiskan sikit. Saya habiskan sikit, ya. Okey, ni tadi seterusnya mendengar idea. Itu Cikgu Mas lukiskan telinga, ya, mendengar. Ah, cantik lukisan Cikgu Mas. Oh, tu mata. Ah, mata tu. Besar matanya. Okey. Memperbaiki prestasi diri seterusnya menjadikan kita setia kepada negara agar negara terus berdaulat. Kalau rezeki awak setia kepada negara tu satu markah. Agar negara terus berdaulat, satu markah lagi. Tapi selalu saya pesan dengan murid, habis ayat tu setiap huraian baru satu markah. Seterusnya menjadikan kita bertanggungjawab. Okey, falsafah pendidikan pada hari ini berjaya ni kerana membentuk rakyat yang bertanggungjawab agar rakyat mempertahankan negara. Okey, seterusnya menjadikan pelajar atau rakyat yang amanah agar tidak menerima rasuah. Selain itu, kita berdikari, ya. Daripada sistem pendidikan kita ini memang menggalakkan murid berdikari agar tidak bergantung pada orang lain. Okey, jadi sifir dua kita ialah perempuan cantik, dah bagi contoh, dah ada jawapannya sekali, begitulah rupanya. Okey. Jadi sifir satu tadi asal. Cikgu Salma, disebabkan kelas kita hari ini adalah kelas yang istimewa, jadi kita pun ambil masa 1.5 jam. Apa kata kita beri Cikgu Salma dan Cikgu Duzaima rehat sebentar, kita iklan dulu, boleh? Sebelum kita sambung. Okey, boleh. Terima kasih, Cikgu Mas. Baik. Okey, untuk slot yang ketiga. Okey. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit IU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live IU untuk mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Okey, kita kembali lagi untuk sifir ketiga, iaitu kita dah kempunan dah pula. Macam mana ni Cikgu Salma kempunan kita ni? Okey. Okey, Cikgu Mas, ini sifir yang terakhir ini. Sifir tiga ni sebenarnya bukanlah yang kami bangunkan sendiri, kerana ini adalah satu Malaysia dah guna. Sifir kempunan ini kan Cikgu Mas kan? Saya rasa satu Malaysia dah guna ni. Kempunan. Apa ni? Tu saya cakap dengan murid saya, kalau sifir satu awak tak nak guna, sifir dua tak nak guna, maknanya awak kempunan lah nanti. Jadi itu betul. Menyebabkan murid saya boleh ingat. Awak tak nak sifir satu, tak nak sifir dua, awak memang akan kempunan untuk dapat markah nanti. Jadi ayat-ayat saya pujuk murid masuk jugalah, alhamdulillah. Ya, Allah izinkan murid saya boleh gunakan ketiga-tiga sifir ini. Okey, kempunan ini, okey. Mungkin murid-murid kita, cikgu-cikgunya dah perkenalkan dah kempunan ni, ya. Tapi untuk malam ini kita, wah, dari Ganu, betul, dari Ganu boh. Ya ni, jauh, ya. Okey. Tengok kempunan kita, Cikgu Mas. Okey. Malam ni kita tak nak kempun, ya. Dah tahu sifir satu, sifir dua. Jadi pelajar-pelajar apa nama harapan kita ni,
awak ada hak untuk lulus. Jangan sampai kempunan tak lulus sejarah dalam SPM. Ya, SPM ini cikgu memang sangat berharap dalam kemenjadian murid ini awak lepas lepas untuk dapat sijil, kerana SPM sijil paling mahal. SPM sijil paling mahal, bukan senang nak dapat sijil SPM ini, sebab itulah cikgu dan tim cikgu di Tun Mutahir ini berusaha untuk buat intervensi pelbagai nak bantu awak agar dapat sesuatu dalam sijil paling mahal ini. Supaya awak tak kempunan lah habis belajar 11 tahun tak dapat apa-apa. SPM sijil paling mahal. Okey, jadi untuk kempunan ini apa nama, dia bacanya pun ke bawah. Macam Asep tadi pun bacanya ke bawah. Sifir-sifir sejarah ni bacanya ke bawah. Dia tak boleh baca mendata ke kanan macam tu. Tak boleh. Dia mesti bacanya ke bawah. Okey, cikgu ulang. KI, faktanya ialah kempen. Kempen. Okey. Kempen itu kena tengok kempen apa. Sebab itu cikgu buat tanda soal di situ, merujuk kepada soalan. Merujuk kepada soalan. Okey. Cikgu Jema, okey guru bahasa isyarat kita. Bersungguh-sungguh saya pun galit tengok tangannya. Sebab yalah, istimewa satu yang istimewa. Jadi diharapkan pelajar kita Tun Mutahir ada 5 orang calon ni dapat mengikuti. Kalau tak dapat malam ni, waktu-waktu lain boleh tengok berapa kali pun. Betul tak Cikgu Mas? Boleh tengok banyak kali, boleh. Kan? 18 kali boleh Cikgu Mas tengok? Boleh. Sampai faham. Mungkin ada yang dengar, mendengar dia dapat. Ada yang melihat dia dapat. Macam itulah. InsyaAllah. InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah izinkan usaha kita ni beroleh kejayaan. Okey. Dapat hasilnya nanti. Orang Indo kata berhasil. InsyaAllah. Okey. Jadi seperti apa ni? Nyatakan bergantung pada soalan. Kalau contoh soalan itu kempen cinta pada negara, nasionalisme. Kempen. Jadi kempen cinta pada negara. Kalau soalannya bagaimana nak memberi kesedaran kepada rakyat untuk apa menghormati jatah negara. Jadi kempen hormati jatah negara. Jadi sebab itu cikgu bagi tanda soal di situ. Kempen apa kena nyatakan di situ, ada satu markah. Dan yang ini untuk kempunan ini sebenarnya awak boleh gunakan juga untuk, sebenarnya ini merentas juga, merentas kurikulum kita, iaitu bahasa Melayu. Jadi penggunaan sifir dalam sejarah ini boleh guna dalam karangan bahasa Melayu. Begitu. Yang tadi sifir dua tadi boleh guna dalam pendidikan moral. Dalam pendidikan moral. Fadi kata macam ni senang nak ingat. InsyaAllah. Cikgu doakan awak boleh ingat. Yang mana pelajar yang cemerlang, yang boleh idea-idea sendiri, cikgu ulang balik. Kalau awak rasa macam tak cukup idea awak tu, awak kembalilah kepada sifir ini. Sifir yang mula-mula perkenalkan sifir kempunan ni pada saya ialah Cikgu Nirmani dari sekolah mana sekolah SMART. Sorry, lupa pula datang SMART-nya tu. Okay. Jadi di sini bila Jasin, ya, Jasin SMART. Jadi perkongsian-perkongsian ketika saya berada di Jasin ini
ada kombinasikan dengan persekitaran Tun Mutahir, itulah Allah izinkan dapat hasilnya, insyaAllah ya. Okey, seterusnya tadi. Okey, daripada kempen tadi, fakta dia mesti kahwin. Saya cakap tadi, dia mesti kahwin. Semua sifir cikgu ni dia mesti kahwin. Kalau tak kahwin, saya cakap dengan murid, belum tentu dapat markah. Begitu. Saya pujuk mereka, awak kena kahwin. Ha, kahwinkan dia. Baru dapat markah. Dalam dia bergelak, ketawa, huha-ha, geli hati, mak apa ni, dia ingat. Itulah murid saya. Jadinya, tak apa dia nak ketawa, dia ejek kawan dia, kau kena kahwin apa, tak apa. Asalkan dia ingat. Alhamdulillah, dalam periksaan dia memang ingat. Betul tak, Rifai? Okey, jadi tadi kempen apa? Lepas tu supaya memberi kesedaran kepada rakyat. Media masa. M merujuk media masa. Media masa boleh juga ditambah dengan media sosial. Seperti TV3 je dah dapat satu markah lagi. Sebab dia contoh. Walaupun dalam huraian cikgu sebelum ni ialah fakta, huraian, contoh. Contohnya akhir kan. Tapi kalau awak ke depan kan boleh tak? Boleh. Kenapa pula tak boleh? Macam itulah. Okey, kita ubah suaikan dia. TV3 tu contohnya. Kemudian suka-suka tu pilih untuk menyampaikan maklumat yang betul kepada masyarakat. Seterusnya P, pendidikan. P stand pada pendidikan. Pendidikan ni boleh bagi pada sekolah menengah atau sekolah rendah. Pendidikan sekolah menengah atau sekolah rendah boleh sebut melalui ataupun seperti melalui subjek sejarah, pendidikan Islam, moral. Itu semua contoh. Contoh ada markah tak? InsyaAllah ada. Kerana, cikgu pilih K kerana memberi ilmu yang berkaitan, contoh tadi soalan ikut berkaitan apa, sejak dari usia rebung, sejak dari usia muda. Jadi itulah apa nama P tu. Okey, UN, undang-undang. Seperti apa undang-undangnya? Agar rakyat hidup sejahtera. Tindakan yang tegas. Tindakan yang tegas agar rakyat lebih berdisiplin. Huraian ni, kalau anak-anak cikgu saya suruh hafal lah. Suruh hafal saja. Ada juga sebelum ni murid yang tanya, boleh tak soalan katalah soalan A tu saya guna sifir satu, B. Contohlah nombor 4, B saya sifir tu je tu. Lepas tu C, saya guna sifir satu lagi. Boleh ke tak cikgu? Boleh ke tak boleh? Agak-agak. Boleh ke tak boleh? Cikgu Mas. Boleh. Rifai. Saya nak ada kawan bercakap. Boleh. Boleh. Sorry. Tanya cikgu Mas pula. Alamak, silap. Saya nak tanya Rifai. Boleh je. Boleh je nak tanya. Dah tersasul, dah biasa tanya murid kan macam tu. Kalau Cikgu Jema nak tanya, kena guna bahasa isyarat kan. Jadi macam itulah. Kalau bertindan sifirnya tu. Dalam satu soalan bertindan. Boleh. Daripada kosong, daripada awak hantar soalan kosong, adalah lebih baik awak gunakan sifir ini. Kalau awak tak boleh, tak datang idea awak. Maklumlah dalam dewan peperiksaan, semasa ujian kadang kita rasa gemetar. Jadi itu menyebabkan kita kadang blank. Ingatlah sifir ini. Ingat sifir ini. Tapi saya, kalau saya lah cikgu, tapi saya
Cikgu Salma, minta maaf saya menyampuk eh. Kalau misal kata pelajar tu takut hilang idea tu, apa kata bila kamu masuk dewan peperiksaan, kamu tulis formula kamu tu dekat kertas soalan. Boleh siap-siap. Sementara dia ingat lagi tu. Nanti kamu sesuaikanlah dengan soalan-soalan yang ada. Sebab sebelum ni jumpa macam-macam eh cikgu. Dia dah cakap siap-siap dekat kertas tu. Itu dia cara dia. Cara dia. Itu bukan toyol eh. Itu memang daripada kepala kita tu kita keluarkan. Cikgu Mas ni boleh baca apa yang saya nak cakap. Saya baru nak cakap awak masuk aja dewan kerana berdebat tadi. Ambil kertas tulis belakang. Sebab itu kadang kita kita nampak pada jawapan-jawapan memang ada apa sifir ke petua-petua cikgunya beri, memang dia tulis. Jadi sebab kali ini memang kita lebih rasa berat sebab tak ada kertas tiga. Jadi kita perkasakan kebat ini untuk murid-murid potensi. Murid-murid yang macam mana ni nak lepas ke tak, lepas ke tak. Ataupun yang memang tak ada harapan. Latih dia dengan sifir ini insyaAllah lepas. InsyaAllah. Jadi okay, cuba tengok soalan. Cuba tengok soalan Cikgu Mas. Kita ada berapa minit lagi Cikgu Mas? Ada 10 minit lagi ya? Okey, sempat kot insyaAllah. Okey, mana dia soalannya? Tak mau keluar eh? Dia dah merajuk kan Cikgu Mas? Okey, soalan. Sebagai seorang pemimpin negara, bagaimanakah cara anda memupuk semangat patriotisme dalam kalangan rakyat? Rifai, jawab. Sebagai seorang pemimpin negara, saya akan memupuk semangat patriotisme dalam kalangan rakyat dengan mengadakan kempen cinta akan negara. Hebat, betul lah. Supaya semangat cintakan negara dalam kalangan masyarakat tersemai. Selain itu, okey. Petua ni. Kejap Rifai. Cikgu Tan Bihwa ni. Petua ini yang cikgu guna sejak dahulu kala terbukti berjaya sampai ini. Betul tu saya katakan tadi, sifir tiga ini, kempunan ini dah satu Malaysia dah gunakan ya. Ni sebagai pemantapan sahaja. Okey. Sama Rifai. Alamak. Hai. Selain itu, saya macam mana? Menggunakan media masa menerapkan unsur patriotisme dalam media masa agar semua lapisan masyarakat dapat meningkatkan rasa cinta akan negara. Okey, melalui media masa tu, boleh bagi contoh? Contoh dia bagi seperti TV3 ataupun kalau media sosial gunakan Instagram. Itulah dia. Itu sebablah Rafa'i lulus. Bagus Rafa'i. Boleh ingat sifir tu. Alhamdulillah. Nampak itulah Rafa'i. Terbukti anak-anak. Jangan kamu kempunan. Gunakan kempunan ni. Sebelum kamu kempunan, gunakan kempunan ni. Itu dia. Boleh jawab secara spontan lagi. Itu dia. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Rifai. Okey. Jadi memang sebenarnya di Tengku Tahir bukan Rifai seorang yang dapat menggunakan ini sebaiknya, ya.
Rifai dan sahabat-sahabatnya. Yeah. Okey, seterusnya, ni tengok jawapannya. Seperti ini. Okey, kita tengok jawapan ada tak? Dia. Saya ada sediakan jawapan tak, cikgu? Ada, cikgu. Ada. Dia ada yang tak ada jawapan soalan ni. Okey. Sebagai seorang pemimpin, saya akan menanam semangat patriotisme sama dengan ayat Rifai tadi. Dengan kempen Cintai Malaysia, tu nama kempennya tadi, supaya memberi kesedaran pada rakyat. Seterusnya, menggunakan media massa untuk menyampaikan maklumat tentang negara Malaysia seperti melalui TV3. Okey. Seterusnya, maknanya saya, cikgu gunakan seterusnya. Boleh ke tak boleh ni? Boleh. Saya tanya, saya jawab sendirilah ya. Masa dah singkat. Okey. Seterusnya, melalui pendidikan sama ada di sekolah menengah atau sekolah rendah untuk memupuk rasa cinta pada negara melalui subjek sejarah dan pendidikan moral. Ni semua setiap satu ayat ni insya-Allah 2 markah. Eh? Selain itu, melalui undang-undang yang digubal, boleh bagi contoh undang-undang agar rakyat menjadi disiplin. Okey. Dan akhir sekali, tindakan tegas terhadap mereka, tindakan tegas apa? Kepada mereka yang menghina perlembagaan negara. Agar kehidupan kita sejahtera. Okey. Jadi, dalam sifir kempunan ini, awak boleh dapat lebih daripada 6 markah, insyaAllah. Yeah. Jadi ini adalah sifir yang terakhir yang cikgu gunakan melengkapkan sifir 1 dan 2 tadi. Akhirnya ialah kempunan yang tadi. Yeah. Kalau cikgu tak, kamu tak gunakan sifir 1, sifir 2, jangan tinggalkan sifir 3, nanti awak kempunan. Okey. Nur Filzah jawab apa tu? Sempat. Okey. Rakyat menghormati lambang negara sebagai contoh bendera, jalur gemilang, lagu negaraku dan aja. Sebelum meningkat imej negara. Ini untuk soalan mana Nur Filzah? Ardina. Ya Allah, nama sedapnya. Okey. Ini untuk menjawab soalan mana ni Ardina? Untuk soalan yang ni ke? Yang soalan yang ni tadi soalan, ke? Soalan kempunan ni. Soalan yang kempunan ialah sebagai seorang pemimpin, apa peranan kita? Jadi di sini pemimpin. Jawapannya mesti menjawab soalan. Jika saya seorang pemimpin, saya akan. Di sini Ardina menjawab rakyat menghormati lambang negara. Agak lari jawapan tu. Ardina, tengok semula soalan sedap tu Ardina. Ardina dari mana ya Ardina? Jangan berkecil hati ya Ardina. Bagus, awak nak mencuba supaya tahu mana kesilapan, mana ni eh. Biarlah kita silap sekarang tapi janganlah kita silap waktu peperiksaan. Okey, di sini Kesavan sebagai seorang pemimpin negara, ini siapa Fendi tadi? Lina Fendi, maaf ya. Sebagai seorang pemimpin negara, saya akan memupuk semangat patriotisme dalam kalangan rakyat dengan menggunakan media massa. Baru betul. Dapat menyampaikan maklumat yang betul kepada masyarakat. Betul. Okey, dalam kempunan ini nampak tak ini Lina Fendi ni dia terus guna media massa dulu. Terus guna. Maksudnya kalau boleh kita ikut turutan okay. Sifir tu yeah. Supaya kita tak hilang markah. Betul tak Cikgu Salma? Jangan lompat terus ke media massa, guna yang kempen dulu. Boleh. Betul. Sebab baru media massa. Kita nak tambah markah ni. Kita nak tambah markah. Betul. Pandai cikgu maksudnya. Ya.
Boleh kalau awak jawab macam ni Lina Fendi, tapi untuk selamat tu jangan terlepas. Ikut macam Cikgu Masrina jawab tadi, pandai dia jawab. Dia kena ikut flow-nya dari atas. Sifir cikgu semua baca dari atas supaya senang ya. Kalau yang suka-suka tadi, itu awak boleh campurlah mana-mana apa ya. Okey, menggalakkan penganjuran nanti ni Aiman Hakimi ni memang kreatif jawapan-jawapannya dari tadi hal ini kerana dia dapat meningkatkan semangat cinta pendidikan kerana rakyat. Sebagai contoh, menyambut hari kemerdekaan dengan gemilang. Okey, betul? Kena tambah lagi sebab soalan 8 markah. Rasa-rasa sampai 4 awak dah tak ada idea, awak masukkan sifir. Sambung jawapan awak dengan sifir kempunan tadi. Okey? Kita ada berapa minit lagi cikgu? Ada soalan selesai tak? Next ada sikit lagi. Setakat ni tak ada soalan. Okey. Mari kita kurang 3 minit lagi. Ada latihan satu lagi. Bawahnya. Latihan ada satu lagi. Yang ni ke? Okey. Dalam kehidupan bernegara, hubungan baik pemerintah dengan rakyat sangat penting. Mengapa hubungan tersebut penting kepada sebuah negara? Okey. Mengapa soalan yang kedua, mengapa institusi beraja di negara kita perlu dipertahankan? Yang ini Rifai. Last ni Rifai. Rifai kena jawab. Guna sifir berapa? Asep pun boleh rasanya. Okey, Asep. Betul. Asep. Ya, bagus Rifai. 4 markah penuh. Okey, jadi cikgu jawab cikgu Mas. Yang kedua. Apa dia? Rafai dia nak cuba jawab. Nak cuba jawab. Okey, try. Last Rafai. Hubungan pemerintah dengan rakyat sangat penting kerana menjamin keamanan negara agar rakyat hidup sejahtera. Selain itu, menjamin kestabilan politik negara agar pemimpin dapat mentadbir dengan baik. Seterusnya. Okey, bagus. Sambung ya. Nanti sambung habis. Okey. Ya. Okeylah. Okey. Okey, terima kasih Rifai. Terima kasih juga. Dah penutup Cikgu Mas ya? Boleh. Insya Cikgu Allah. Mas, kita dah sampai penghujung kan? Okey. Betul Cikgu. Jadi saya ucapkan okey. Kelas kita dah sampaikan nilai amalan yang telah digunakan di sekolah yang biasa-biasa sahaja termutah kan, seandainya faham ibu atau anak-anak murid semua boleh gunakan, ambil yang mana boleh digunakan. Dan terima kasih kepada Cikgu Duzaima guru bahasa isyarat kita, dan juga cikgu dan juga Rifai, anak murid cikgu yang dah berjaya menggunakan sifir ini. Okay. Dan saya harap salah satu komponen yang wajib dijawab oleh semua calon SPM untuk bantu lulus. Jadi akhir sekali saya ucapkan terima kasih kepada JPN, PPD Melaka Tengah, SIT, guru pendidikan khas dan tua saya memberi izin saya untuk berkongsi maklumat tentang SMK Tun Mutahir ini, iaitu Puan Dharma Taksiah dan Cikgu Masrin pastinya lah. Jadi terima kasih kepada semua. Seandainya ada tersilap kata, tersalah bicara saya, jadi saya mohon maaf. Sesungguhnya yang baik itu dari Allah SWT dan segala kekurangan itu adalah dari diri saya sendiri. Saya kembalikan kepada Cikgu Mas. Okey, terima kasih kepada Cikgu Salma, Cikgu Zaima, Rifai. Rifai ni adalah satu bukti hidup yang menunjukkan tiga sifir formula ini dapat
dapat digunakan oleh murid walaupun Cikgu Salmah cakap tadi murid yang harapan lulus. Nampaknya memang kita kena kuasai Sefer ini sebab di sekolah saya sendiri pun ramai pelajar yang gagal baru-baru ni Jadi saya harap semua yang ada ni ambil manfaat daripada perkongsian Cikgu Salmah dan gunakan nanti dalam percubaan tak lama lagi. Anak-anak ambil manfaat ini. Saya tak nak kamu semua kempunan pada masa kamu ambil keputusan peperiksaan nanti. Okey, jadi terima kasih kepada Cikgu Salmah. Saya ulang balik kepada Cikgu Zaimah yang dari tadi setia menerangkan pada rakan-rakan kita yang berada di luar sana. Okey, saya juga sangat berterima kasih dan insyaAllah dapat manfaat dan kita kongsikan pada anak murid kita mana cikgu-cikgu yang hadir pada malam ini. Okey, seterusnya saya kongsikan esok kita ada kelas pada 9.30 malam. Kita ada revision bersama dengan Cikgu Iman untuk bab tingkatan 4. Jadi jangan lupa dalam channel yang sama, kita jumpa pada esok hari. Terima kasih kerana sudi bersiaran di channel CM Kaizen Anjuran. Cikgu Salmah ada apa-apa lagi nak cakap? Cikgu Salmah ada angkat tangan tu kan? Nak bye-bye. Nak bye-bye. Okey, terima kasih semua. Selamat malam. Assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.